kasih kembali kepada pengerusi majlis. Terima kasih kepada brother kita. Abang, abang tak nak ni ke bang? Bagi tahu lah TikTok abang apa apa semua. Apa dia? Oh, okey. Oh, bagi yang belum kenal lah kan. Saya ingatkan abang nak buat lagi kalau golam tu macam dalam TikTok tu. Lah tak cakap ni tak request. Eh, tadi saya request. Ada? Versi PRN. Ah. Alamak, ya. Yeah. Okey, okey. Sorry lah. Tak, benda tu yalah. Tak payah eh. Kan nanti kan ada terasa pula kan. Okey, ya, jadi sebelum saya perlu diri, saya nak memperkenalkan diri yang belum kenal lah eh. Nama saya Didi Chronicle. Boleh follow saya atau subscribe dekat YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, semua ada. Okey. Ingat Didi Chronicle. Saya dekat search tu Didi space Chronicle. Nanti keluar lah kat atas tu. Okey, terima kasih semua. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada okay. Saudara kita. Alright, itu dia. Terima kasih bang eh. Okay. Saya lepas ni saya akan jemput sahabat-sahabat kita yang mana boleh menyanyi. Terima kasih kerana sudah datang ke dataran CIMB Bank Bukit